Coklat keluaran Sarawak iaitu Magnificent Chalk berjaya meraih jualan sebanyak RM69,000 pada tahun 2022. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof mendedahkan hasil yang dijana Koperasi Koko Sarawak 3KQ itu mampu meningkatkan pendapatan pemain industri koko di Sarawak melalui agihan pendapatan koperasi kepada semua ahli koperasi. Koperasi 3KQ melaksanakan beberapa aktiviti yang memberikan keuntungan pada semua ahli-ahlinya seperti aktiviti jualan coklat Magnificent sebanyak RM69,000 telah diperolehi oleh koperasi pada tahun 2022. Coklat Magnificent merupakan coklat keluaran negeri Sarawak. Katanya Koperasi 3KQ turut melaksanakan beberapa aktiviti lain seperti jual-beli biji koko kering, pemprosesan biji koko, penghasilan coklat blok dan pralin serta galeri jualan. Coklat yang dihasilkan di Kompleks Kluster Koko Sarawak Kompleks Sarasisi itu merupakan kompleks pertama di Malaysia yang berkonsepkan koko from farm to table. Jadi keistimewaan konsep ini merujuk pada super biji koko tempatan diproses sehingga menghasilkan coklat single origin Sarawak. Dan pada tahun 2022, sebanyak 44 tan biji koko telah dibeli oleh koperasi yang bernilai RM316,024. Dan sebagian biji koko ini dijual semula ke kilang pengisar dan chocolatier di Semenanjung. Manakala sebahagian lagi diproses di Kompleks Sarasisi untuk menghasilkan coklat jenama Magnificent Chalk. Menurutnya lagi, jumlah pengeluaran biji koko kering negara pada tahun 2022 adalah sebanyak 493 tan metrik, manakala Sarawak mengeluarkan 20.7% atau 102 tan metrik.